Hai Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Dan salam sejahtera buat semua Adik-adik cikgu yang sedang menonton video Cikgu Nur TV Alright, so video kali ini Cikgu ingin menerangkan Apakah perbezaan di antara Gaji dan faedah Ok, seperti mana yang kita tahu Dalam gaji itu sendiri Ada tiga perkara yang berbeza Okey, Yang pertama adalah gaji asas Kemudian upah dan seterusnya adalah allowance. So, apakah perbezaan di antara ketiga-tiga ini? Okey, so sebelum kita tengok perbezaan di antara gaji asas, upah dan allowance, apa kata kita faham dulu apakah maksud gaji? Okey, so ini adalah maksud gaji. Okey, gaji merupakan uh, bayaran secara tetap yang dibayar oleh majikan kepada pekerja yang menyumbang tenaga dalam sesebuah organisasi. So itu adalah pendapatan tetap lah, okey, yang kita peroleh pada setiap bulan, okey, kalau kita bekerja. Alright, so penggajian juga merujuk kepada pemberian gaji dan faedah kepada pekerja uh, kerana menyumbangkan tenaga fizikal dan mental dalam organisasi. Okey, yay, dah masuk gaji. Seronok kan? Nah. Alright. So, apakah komponen penggajian? Okey, ini yang cikgu bagi tahu tadilah yang kita nak fokus pada video kali ini. Okey, komponen komponen penggajian terbahagi kepada dua iaitu gaji dan juga faedah. Okey. So, dalam gaji ada tiga yang kita perlu tahu iaitu gaji asas, upah dan Allow. So nanti kita akan tengok satu persatu. Apakah perbezaan di antara ketiga-tiganya? Okey. Apa pula komponen yang terdapat dalam faedah? Wow. Ada 12 komponen penggajian yang ha, terkandung dalam faedah. KWSP, Perkeso, Commission, Pinjaman Kewangan, Bonus Tunai, Biaya Siswa Pendidikan. Insurans berkelompok kemudahan keselamatan, kemudahan perubatan, kemudahan cuti, pusat asuhan dan juga kemudahan penginapan. Yang ini pun cikgu akan explain satu per satu. Alright? Baik, apakah gaji asas, upah dan allowance? Baik, ini gaji asas. Okey, gaji asas ni adalah gaji yang kita terima, okey, tanpa melibatkan sebarang pembayaran tambahan seperti allowance, bonus, komisen dan lain-lain. Okey, gaji asas akan dibayar mengikut perjanjian pekerjaan yang telah dibuat antara pihak majikan dan Bekerja. Okey, berapa jumlahnya bila hari terima gaji? So itu aa, seperti mana yang tertakluk dalam perjanjian masa kita nak minta kerja awal-awal dulu. Okey, so gaji asas ni aa, orang kita panggil gaji pokok. Okey, ha, gaji asas lah. Okey, tanpa ada tambahan terma-terma yang lain. Okey. Upah pula merupakan bayaran yang dibayar kepada pekerja mengikut hari bekerja atau tempoh jam bekerja. So upah ni dibayar setelah pekerja menyelesaikan tugas berdasarkan tempoh masa bekerja. So upah ni uh, selalunya digunakan kepada pekerja separuh masa eh bukan pekerja Uh, tetap. Okey, selalunya yang kontrak, yang apa? Part time lah, part time ya. Eh. Uh, dia bayar mengikut jam, bayar mengikut hari ada yang bayar gaji seming, apa upah tu dia bayar seminggu, ada bayar seminggu sekali, ada bayar setiap hari. Okey. So itu adalah upah. Okey, bagaimana pula dengan allowance? Okay, allowance merupakan bayaran tambahan yang dibayar oleh majikan kepada pekerja. So ini uh, allowance ni dibayar bergantung kepada jenis jawatan yang dipegang. So selalunya kalau dalam organisasi, okey, uh, yang lebih tinggi jawatannya allowance lebih besar berbanding uh, jawatan yang lebih rendah. So dia depends on position kita. Okey. Alright, so kita tengok faedah pula. Faedah yang ada 12 faedah tu. Okay, kita tengok satu persatu. Alright, so yang pertama, ha, ini logo apa? Kalau tak tahu logo apa ni, ha, cari Google. Ya. Okay, ini adalah logo kumpulan wang simpanan pekerja ataupun KWSP. So, uh, dalam perniagaan, okay, ordinan KWSP ni mewajibkan majikan mencarumkan wang sebanyak 12% kepada KWSB manakala pekerja perlu mencarum wang sebanyak 11% setiap bulan untuk menjamin masa depan pekerja selepas bersara. Okay, so ini orang kata um, pencin, apa persaraan punya simpanan lah. Okay, persaraan punya simpanan. Alright, perkeso. Okay, kita tengok pula perkeso. Okay, uh, mengikut uh atas keselamatan sosial perkeso, KD mewajibkan majikan mencarumkan wang sebanyak 1.25% dan caruman pekerja sebanyak 0.5% daripada gaji bulanan untuk melindungi pekerja sekiranya berlaku sebarang kemalangan semasa bertugas. Okay, So, kalau kita uh, bekerja dalam organisasi dan kita dilindungi oleh Perkeso, Okay, so that if anything happen uh, masa kita bekerja kita dah ikut SOP tapi tetap berlaku kemalangan juga, so kita akan dapat pempasan lah okay daripada perkeso. Alright, seterusnya pusat asuhan. Okey, so pusat asuhan ni apa dia? Kemudahan penjagaan anak-anak di tempat kerja yang disediakan oleh majikan. Okey, kalau kita tengok, uh, ada sesetengah kementerian, okey, uh, memang ada pusat asuhan uh, dan ada sesetengah organisasi syarikat swasta pun uh, menyediakan pusat asuhan kemudahan untuk pekerja. So tak adalah kena cari uh, taska, kena cari pengasuh lagi di luar kan. Uh, so, pusat asuhan di tempat bekerja tu orang kata lebih uh, tenang lah uh, pekerja tu bekerja sebab tahu anaknya berada dalam jagaan yang baik. Okay. Kemudian, kemudahan cuti. So, kemudahan ni diberikan kepada pekerja mengikut tahun perkhidmatan. Okay, so, termasuklah cuti tahunan, cuti sakit, cuti rehat, cuti bersalin dan sebagainya. So, kemudahan cuti ni pun sangat penting selain daripada gaji. Sebab kita ni manusia kan, kita tak bolehlah nak kerja 24 jam tanpa henti. Kalau robot pun boleh rosak ini kan pula manusia. So, bila kita minta kerja tu, kita kena alert dengan kemudahan cuti yang ditawarkan oleh syarikat kepada kita. So, that supaya kita faham bila kita dah bekerja nanti tak adalah berlaku salah faham. Kemudian uh, kemudahan perubatan. So uh, ini merupakan satu faedah perubatan dan penjagaan kesihatan yang dibiayai oleh majikan. So kalau awak tengok pekerja-pekerja uh, swasta, dia, dia pergi ke klinik swasta, dia, dia dapat free je. Ataupun dia bayar dulu kemudian dia claim semula. Uh, dia ada panel-panel perubatan dia. So itu adalah kemudahan perubatan. Kalau orang yang kerja kerajaan, Uh, di klinik-klinik kerajaan atau di hospital kerajaan uh, dapat juga kemudahan perubatan-perubatan uh, ini uh. Kalau uh, orang yang bukan kerja kerajaan, kerajaan mungkin kena bayar. Tapi bila kita kerja kerajaan, kita uh, menggunakan perkhidmatan hospital kerajaan, uh, selalunya free lah, okay tak kena bayar. Si so, itu adalah kemudahan perubatan yang ditawarkan yang diberikan kepada pekerja. Okay, seterusnya insurance berkelompok. So yang ini majikan membayar premium kepada syarikat insurans untuk melindungi pekerja daripada sebarang risiko semasa bekerja. So ini insurans lah, okay, insurans keselamatan. Alright, commission. Ni kita selalu dengar kan commission, commission kan. apa? Buat tu buat ni. Ah, bagilah commission dekat aku sikit. Ah, itu pun ayat yang kita selalu guna. So apakah commission ini sebenarnya? Okey, so commission ni merupakan ganjaran yang diberikan kepada pekerja yang terlibat dalam aktiviti jualan. Ah, bahagian sales ya. Okey, so jumlah jualan yang dilakukan oleh pekerja akan menentukan jumlah commission. So lebih banyak dijual, lebih banyaklah commission yang dia akan dapat. Ini adalah ganjaran. Nah, mungkin dikata komisen ni adalah 10% daripada jualan. So, kalau satu bulan dia dapat buat jualan RM1,000. So, berapa komisen dia? RM100. Nah, ini komisen ni tak termasuk dalam gaji lah. Okay, so, kalau gaji dia RM3,000. So, dia dapat RM3,100. Macam tu. Alright. Baik biasiswa pendidikan so ada organisasi yang memerlukan kepakaran yang tinggi memerlukan pekerja yang pakar dan memerlukan uh, ilmu yang lebih tinggi jadi dia menawarkan biasiswa pendidikan tapi ada syarat dia juga lah kan selalunya syarikat yang menawarkan beasiswa pendidikan ini, dia akan mengikatlah pekerja tu untuk bekerja dengan syarikat dia selepas belajar. kita tak ada pilihan untuk bekerja di tempat lain, kita kena bekerja di situ. Tapi selalunya kalau yang menawarkan beasiswa pendidikan ni adalah... Syarikat-syarikat yang bersalah dan kita tak ada masalah pun untuk uh, bekerja dengan mereka. Macam ha, cikgu sendiri pun ada ditawarkan beasiswa pendidikan untuk para guru. Okey, erm um, iaitu hadiah latihan persekutuan. Nah, kita boleh cuti uh, sambil belajar dan sebagainya. Tapi uh, kita perlu menyumbang kembali hikmat kita dalam uh, Kementerian Pendidikan Malaysia. Uh, macam itulah. Alright. Okey, bonus tunai. Bonus tunai ni biasalah, okey. Dia merupakan satu penghargaan lah yang dibayar secara tunai kepada pekerja pada akhir tempoh masa tertentu berdasarkan prestasi organisasi. So, kalau dalam satu tahun, uh, syarikat tu dapat untung yang sangat banyak mungkin bos dia nak bagi uh, bonus akhir tahun okey seorang satu uh, ribu macam tu so kalau kerajaan pun selalu juga bagi bonus kan uh, selalunya lima ratus lah okey bonus raya lah bonus akhir tahun dan sebagainya okey Uh, pinjaman kewangan pula. Alright, so, kita tengok pinjaman kewangan. Okay. pinjaman kewangan ini merupakan satu faedah yang disediakan oleh organisasi. Okey, tapi dia ada syarat-syarat dia lah. Okey, so uh, majikan yang menawarkan skim pinjaman kepada pekerja ni adalah kaedah yang min, apa faedah minimum yang yang uh, di, di, ditawarkan untuk membeli aset bukan semasa ya. Okay. macam rumah, kereta, komputer dan sebagainya. Dalam uh, cikgu juga pun ada juga, cikgu suka bagi tahu uh, tentang kemudahan cikgu lah sebab cikgu bekerja sebagai guru kan. So cikgu pun ada juga um, kemudahan pinjaman keuangan untuk membeli laptop, keperluan-keperluan um, untuk mengajar kan. Kalau kita nak beli tu mungkin orang kata harga dia tu mahal untuk kita beli uh, secara lamsam. Jadi ada kemudahan pinjaman keuangan yang ditawarkan kepada... Uh, guru dengan faedah yang sangat minimum uh, dibandingkan dengan kita pinjam dengan bank ataupun kita uh, beli se beli secara ansuran di kedai yang pastinya uh, dua kali ganda dia punya pembayaran balik. Uh. Okey kemudian kemudahan pengi oh sorry ya, ni typing error. Dia bukan pengunapan ni penginapan. Okey kemudahan penginapan Kal, uh, tempat tinggal lah Okey kalau kita kerja kilang pun ada juga uh, tempat tinggal asrama. Kalau cikgu pun ada kuarters guru, polis ada kuarters polis. Ha so itu adalah kemudahan penginapan. Uh, dia dengan bayaran yang orang kata lebih murah berbanding uh, sewa di luar. Okay, dan yang terakhir adalah kemudahan keselamatan. Nah, untuk kemudahan keselamatan ini, majikan uh, menyediakan alat keselamatan dan persekitaran tempat kerja yang selamat supaya uh, pekerja ni tak terdedah kepada sebarang risiko. Ah, uh, so ini adalah uh, faedah. Orang kata faedah yang uh, selalunya diterima oleh pekerja dan selalunya ditawarkan oleh Uh, para majikan, uh, alright. So, cikgu harap uh, fahamlah, okay, apa yang kita nak belajar, uh, apa yang cikgu nak ajar dalam video ni merupakan perbezaan di antara gaji dan faedah. So, dalam gaji tu pun ada komponen dia iaitu gaji asas, upah dan allowance, serta faedah pun ada komponen dia iaitu ada dua belas komponen inilah, okay, yang dalam uh, peta minda ini, alright. So, itu sahaja untuk kali ini. Jumpa lagi. For the next video, selamat belajar, selamat bercuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.